Kerajaan Negeri Kelantan masih menunggu keputusan rasmi kebenaran mengerjakan solat Jumaat dan Aidilfitri tidak melebihi 45 orang daripada Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan MAIK serta perkenan Sultan Kelantan Sultan Muhammad V. Menteri Besar Dato' Ahmad Yaakob berkata, jawatankuasa teknikal Majlis Keselamatan Negeri telah mengangkat cadangan tersebut berdasarkan SOP dibentangkan MAIK. Solat kita masih menunggu sebab solat ini di bawah kuasa Majlis Agama Islam. Bagi kita telah pun ada SOP yang lengkap bagaimana hendak solat yang telah dibentangkan oleh Majlis Agama Islam. Cuma tinggal lagi, kita akan menunggu permohonan kita oleh Majlis Agama Islam. Berapa orang yang boleh salat? Setakat ini tidak melebihi daripada 4 orang. Apa yang berlaku di masjid ataupun di surau. Kita menunggulah insyaAllah. Mudah-mudahan dapat kita salat lebih daripada 40 orang. Sebelum ini, solat Jumaat hanya dibenar dilakukan oleh 4 pegawai masjid iaitu Imam Tua dan Muda, Bilal serta Siak.